Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera ya. Apa yang berlaku kepada adik Zara Karina bukan sekadar kes budi. Ini bukan sekadar kes terpin terpencil ya. Ini adalah kegagalan sistem, kegagalan manusia, kegagalan pemimpin dan keterangan pengetua yang diberi di mahkamah saksi ke-47 mungkin lebih banyak persoalan daripada jawapan mari kita letak fakta satu persatu eh? dan mari kita tanya siapakah sebenarnya yang bertanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan eh? pengetua sekolah agama ini menyatakan beliau tidak tahu tentang sistem ketua dom. aneh untuk sebuah sekolah berasrama, untuk sebuah institusi yang memegang berpuluh-puluh pelajar bawah umur, ya, untuk sebuah tempat di mana keselamatan pelajar junior bergantung pada pengawasan dewasa. Dan pengertua kata, saya hanya tahu selepas kejadian, betul ke? Ya, atau ini hanya satu skrip defensif untuk elakkan tanggungjawab. Kalau betul tak tahu, kita kena tak tanya apa sebenarnya fungsi pengatua mengurus sekolah atau menghiasi pejabat. Kerana tak tahu dalam konteks asrama bukan alasan. Ini bukti kelalaian. Tuan-tuan dan puan-puan, pengatua mengaku beliau tidak tahu siapa arahkan sesiatan dalaman. Beliau hanya dimaklumkan secara lisan selepas tiga hari tanpa laporan bertulis, tanpa minit mesyuarat, tanpa apa apa rekod rasmi. Persoalannya, bagaimana sebuah sekolah menjalankan sesiatan kematian tapi pengatua orang nombor satu tak tahu apa-apa. Logiknya ada dua. Satu, sesiatan memang tak dijalankan dengan betul. Kedua, pengatua cuba menjauhkan diri daripada apa saja yang menimbulkan liability. Kedua-duanya sangat serius eh? dan kedua-duanya menunjukkan kelemahan sistemik yang tidak boleh disapu bawah kapel. Tuan terdepan-puan, -puan, eh? pengetua menafikan beliau menghalang ibu mangsa. Beliau kata, saya tak pernah sentuh ibu, saya tak pernah senesihat, jangan buat laporan, baik. Tapi saksi keluarga menyatakan sebaliknya, the inquest bukan tentang siapa lebih pandai berdrama, inquest tentang konsistensi masa tindakan dan niat. Persoalan sebenarnya bukan sekadar adakah pengatua ada sentuh ibu, bukan itu persoalan ialah kenapa pihak sekolah lebih sibuk mengawal naratif daripada mengawal keselamatan pelajar. Bila sekolah cepat buat laporan polis, bagus. Tapi bila ibu-ibu pelajar pula diminta bertenang, jangan panik. Sekolah dah buat laporan. Ini bukan bantuan. Ini adalah damage control. Ya, kita nak tenangkan kononnya. Kalau kita perhatikan keterangan pengatua, kita nampak satu pola uh, pelik, eh? Saya tak tahu saya tak dimaklumkan itu bukan bidang saya itu tindakan guru lain ini dibuat oleh warden saya hanya diberitahu selepas itu inilah adalah sindrom klasik jauhkan diri daripada masalah supaya tidak dipersalahkan tetapi dalam kes bernyawa dalam kes pelajar 14 tahun yang mati dalam kesak kesakitan pemimpin tidak boleh guna alasan saya tidak tahu sebab kalau benar tak tahu ini bukti pengatua gagal menjalankan tugas asas mengawasi memantau dan melindungi Tuan dan puan-puan, inquest ini bukan soal mencari siapa pembunuh. Inquest ini ialah soalnya apakah punca sebenar kematian. Adakah adakah ada unsur kecuaian? Adakah sistem sekolah berfungsi atau gagal? Adakah institusi cuba melindungi diri? Dan jawapan-jawapan ini akan ditentukan melalui konsistensi saksi, dokumen rekod sekolah, log warden asrama, struktur penjawat ketua dom, prosedur aduan, SOP kecemasan, masa laporan polis, interaksi dengan keluarga, amalan buli dan peraturan asrama sebelum ini. Kalau semua ini tidak jelas, tidak lengkap, tidak ikut SOP, maka kes ini bukan lagi kes pelajar nakal ini kes institutional negligence, kecuaian sistemik dan kecuaian yang menyebabkan seorang anak mati. tuan terdepan -tuan, puan eh? kes Zara Karina bukan kes pertama, bukan kes terakhir jika sistem tidak berubah. Kita sudah dengar banyak kes buli, kes pelajar dipijak senior, kes pelajar didera ketua dom, kes warden tak cukup. Eh, kes pengantua tak turun padang kes sekolah cuba sorok aduan dan setiap kali berlaku jawapan sama berulang tindakan dalaman telah dikembalikan kesihatan sedang berjalan kami tidak tahu atau masalah sudah selesai tetapi pelajar terus dicendera pelajar terus trauma pelajar terus mati sampai bila ya keadaan ini berlaku di sekolah Tuan-tuan dan puan-puan serta-selaras sekalian yang saya hormati ya semalam saya mendengar ulasan beberapa uh, daripada mereka yang mengambil maklumat daripada peguam-peguam uh, yang tertentu ya. kita perlu tuntut tiga perkara. Satu, reform asrama nasional. Ketua dom mesti dilatih apabila mereka dilantik, dipantau direkod bukan sistem senior bully junior yang disahkan secara tidak rasmi. Ketiga, ketelusan laporan sekolah. Setiap kes kecederaan wajib dilaporkan kepada ibu bapa dalam masa 24 jam. Ya, kalau betul dalam masa 1 jam wajib direkod secara bertulis. Tidak boleh dimaklumkan secara lisan sahaja. Ketiga, accountability pengatua dan warden. Jika pengatua tak tahu apa yang berlaku dalam asrama, itu bukan alasan. Itu kesalahannya pengatua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, eh, zarah kerana tidak boleh kembali, tidak boleh membela diri. Tetapi kemelaran boleh ditegakkan dan sistem boleh diperbaiki dan jangan biarkan mana-mana pelajar lain menjadi mangsa seterusnya inquest ini bukan akhir cerita inquest ini adalah permulaan pembongkaran dan kita semua sebagai masyarakat berhak tahu siapa yang gagal apa yang gagal dan apa yang perlu diperbaiki kerana seorang pelajar mati bukan kerana nasib dia mati dalam sistem yang longgar sambil seorang dewasa mengangkat bahu dan berkata saya tidak tahu Cukuplah ya cukuplah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh